Beliau dianugerahi oleh Allah jalan untuk sampai kepada Allah, dan kita sebagai pengikutnya tabaun dan sampai kepada Allah. Kemudian yang kita muliakan lagi para guru kita yang tak kita sebut satu persatu. Para mursyid kita, para khalifah kita, kaum bapa dan kaum ibu. Umumnya kita yang hadir pada malam hari ini, ambo muliakan semuanya. Karena kita harus memandang Bapak Ibu adalah orang-orang yang mulia. Kenapa ambo sampaikan Bapak Ibu orang-orang yang mulia? Karena Bapak Ibu pada malam hari ini hadir dalam undangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Bapak Ibu ini adalah orang-orang yang mulia yang diundang oleh Allah, yang diizinkan oleh Allah untuk hadir di tempat mulia, tempat yang suci, tempat yang insya-Allah diberkahi oleh Allah, dicintai Rasulullah, dan didoain oleh para malaikatnya. Inilah maknanya Bapak Ibu, taman-taman surganya Allah. Maka dari itu sewajarnya kita bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Allah atas segala nikmat beliau yang tercurah pada kita. Nikmat utama iaitu kita diizinkan oleh Allah untuk hadir di situ. Tanpa izin Allah kita tak bisa hadir di situ Bapak Ibu. Tanpa izin Allah hamba pun tak sanggup menyampaikan kajian di hadapan Bapak Ibu. Tanpa izin Allah pun Bapak Ibu tak bisa mendengarkan apa yang Bos sampaikan. Semua adalah kehendak Allah. Semua adalah izin Allah. Kita kembalikan semua kepada Allah. Tujuannya tak lain dan tak bukan kita tidak lagi merasa hebat datang ke surau, merasa hebat bertawajuh, merasa hebat berzikir, merasa hebat menyampaikan dakwah. Itu terbuang hendaknya. Maka diri hamba pribadi mengajak diri sendiri selalu memandang orang mulia daripada hamba diri sendiri. Dalam syariatnya hamba duduk di siku bapa dan ibu boleh jadi ibu muliakan. Tapi dalam pandangan pribadi hamba insya-Allah hamba lebih hina daripada bapa ibu. Bapa ibulah orang-orang yang mulia. Pandanglah semua orang setelah kita, lihatlah orang lain, memandang mereka itu lebih mulia daripada kita. Apa tujuannya? Tujuannya tak lain dan tak bukan semoga kata-kata yang keluar dari mulut kita adalah kata-kata kasih sayang, kata-kata penghormatan. Kenapa? Kita memandang semua orang mulia. Walaupun mereka itu pemaksiat, kita pandang mulia. Walaupun mereka tidak solat, kita pandang juga mulia. Karena boleh jadi bapa dan ibu, sekarang beliau belum solat. Sebentar lagi mungkin dapat hidayah dari Allah. Dan diangkat makamnya menjadi kekasih Allah. Itu urusan Allah. Beginilah cara pertama bagaimana kita bisa membersihkan rohani kita. Membersihkan kolbu kita. Supaya kita tawassul. Supaya cepat wusul bermakrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Bapak dan Ibu, kenapa harus demikian? Kita harus merasakan memuliakan orang lain. Karena pada suatu hari Bapak Ibu, seorang murid bertanya kepada guru. Apa kata murid ke guru? Wahai tuan guru, ambo mempunyai seorang teman. Dia rajin solat, dia rajin berzikir, dia rajin berjemaah baca Quran, tetapi rajin pula bermaksiat. Apakah itu orang baik ya guru? Kemudian ada pula teman ambo lain, tidak pernah solat, tidak pernah berjemaah, tidak pernah hadir berwirid, tetapi sangat baik hatinya, tak pernah bermaksiat. Apakah mereka itu orang baik atau orang kotor ya guru?
Apa jawab Tuan Guru? Wahai muridku, temanmu yang rajin solat, yang rajin berzikir, yang rajin beribadah kepada Allah, bermaksiat kepada Allah, mereka adalah orang baik. Mudah-mudahan dengan rajinnya solat, dengan rajinnya berjemaah, dengan rajinnya datang ke majlis ilmu, mudah-mudahan maksiatnya akan lebur karena ibadahnya kepada Allah. Begitu memandang. Kemudian sebaliknya ada orang yang baik, tak pernah menyinggung perasaan orang lain, tak pernah berbuat kasar segala macam, tetapi tak pernah ibadah kepada Allah. Mereka pun baik, kata guru. Kenapa mereka baik ya Tuan Guru? Karena kita doakan kepada Allah dengan kebaikannya itu, semoga Allah bukakan hidayah kepadanya untuk beribadah kepada Allah. Bertanya murid cilik, siapakah yang tak baik itu ya Tuan Guru? Yaitu orang ketiga. Siapa orang ketiga itu Guru? Ya kamu, kata guru. Kamu yang tak baik, kata guru. Kenapa saya tak baik ya Tuan Guru? Karena engkau hanya menilai orang lain, tak pernah menilai dirimu. Memonten orang kau jo. Itulah orang yang celaka Bapak dan Ibu. Itulah orang yang tak baik di mata Allah Subhanahu wa taala. Dah sibuk dek monten orang. Kau elok tapi, ikut sembahyang tapi, kau musuhnya. Jadi siapa yang tak baik itu? Kita seorang. Jadi orang yang tak baik itu yang selalu menilai orang lain. Melihat orang lain itu kehinaan. Tapi orang yang baik itu memandang makhluk Allah siapapun tetap mulia daripada dirinya. Kemudian guru bertanya, ada riwayat cerita Bapak dan Ibu. Seorang murid ke Bapak dan Ibu lah berpuluh tahun berguru. Ilmu hadis dah banyak. Tafsir Al-Quran, Al-Quran 30 juz. Ilmu zikir, ilmu ada, sudah seduh. Maka diijazahkan dia guru, sebelum aku ijazahkan wahai muridku. Sebelum aku ijazahkan, pertama sekali pergilah berdakwah. Bukan ke masjid, bukan ke surau, bukan ke tempat berjemaah. Carilah tempat dakwahmu seorang makhluk Allah yang lebih hina daripadamu. Ayolah, babau ilmu nan banyak deh. Oi berjalan masuk kampung, keluar kampung. Tampaklah seorang bapak-bapak yang umur 50-an. Mengaku jo baca kitab, baca Quran. Apa dalam hatinya? Kurang kau lebih hina daripada dia. Inyo baca dia lah sudah. Kemudian timbul bisikan. Ternyata bapak kau lebih mulia daripada dia. Olah tuanya tapi inyo mencari ilmu jo. Tak bisa dan dakwahkan orang kau. Inyo lebih mulia daripada dia. Kemudian dicari, belum berjalan balik. Tampaklah seorang kasir rumah makan. Lo punya rumah makan, kasir. Ketika nyo jadi kasir, sajadah terbentang, solat. Sunat di situ tu. Keduha mungkin. Tampaklah dia nyo, aku hina pada dia. Baik itu, nyambi sembahyang. Kemudian timbullah kebenaran dalam diri. Lebih mulianya pada dia. Dia solat dan tidak. Inyo le sembahyang dan tidak. Akhir tidak lo bisa buat dakwah kepada kasir itu. Lah masuk kampung, keluar kampung, kota lah berbulan-bulan mencari orang yang di bawahnya. Tak kunjung basuh doh. Akhirnya pulang ke guru balik. Dalam perjalanan basoboklah bangkai anjing. Anjing tu makhluk Allah juga. Kau ni nan kena dakwahkan. Bangkai anjing kali dakwahan. Kula jadi hina pada dia, tak mungkin tidak. Kamu lay berdakwah ngecik seorang nama anjing. Tumbuh puluh pengona. Anjing memang hina. Anjing memang najis menurut agamaku. Tetapi anjing tak pernah bermaksiat kepada Allah. Lebih mulia pula bangkai anjing pada dia. Begitu memandang diri. Akhirnya pulang ke guru. Akhirnya mengaku ke Tuan, wahai Tuan Guru, nak basuh di ambo do.
orang yang lebih hina daripada ambo. Ambo sebenar yang terhina. Maka berdakwalah untuk dirimu nak. Baru lokek ijazah sekali dari guru bapak dan ibu. Jadi bapak dan ibu, itulah ijazah yang tertinggi adalah orang yang merasa hina atau tak pernah mencoli orang tu lebih mulia, lebih hina daripadanya bapak dan ibu. Itu jalan tercepat agar tercapai wusul dan cinta kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pandanglah diri selalu hina, selalu tidak merasa, maka insya-Allah kita akan menjadi ahli syukur, ahli bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah terucap alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah, karena pada dasarnya hanya Allah yang berhak dipuji. Kita tak pantas dipuji karena kita adalah orang yang hina, orang yang tidak sempurna. Kemudian selawat berserta salam. Salam rindu kita. Salam cinta kita kepada yang pantas kita cintai. Siapakah beliau? Habibullah, Habibana, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berselawatlah kepada Rasul karena cinta kepada beliau. Berselawatlah kepada Rasul karena rindu dan cinta kepada beliau. Ketika berselawat, maknai selawat itu dalam diri awak seorang-seorang, sehingga muncul getar rindu dan cinta pada Rasul. Apa kata batin ketika berselawat? Ya Allah, sambungkan cinta kami ini kepada Rasulullah. Sambungkan sayang kami kepada sayangnya Rasulullah. Sambungkan ruh kami dengan ruh Rasul. Sambungkan kolbu kami dengan kolbu Rasul. Sambungkan zahir dan batin kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehinggalah menyambung rasa cinta dan rindu kepada Rasul. Panggil Rasulullah itu dengan batinnya, dengan rasa, wahai kekasihku, wahai cintaku, wahai rinduku. Aku rindu kepadamu ya Rasul. Terimalah rindu kami yang tak seberapa ini ya Rasul. Terimalah cinta kami yang tak seberapa ini dibandingkan dengan cintamu ya Rasulullah. Terimalah ya Rasulullah kami sebagai umatmu ya Rasul. Terimalah kami sebagai orang-orang pilihanmu, para sahabat, para orang saudara-saudaramu ya Rasul. Di dunia kami merindu ya Rasul. Kapan engkau datang kepada kami ya Rasulullah? Kapan engkau menjumpai kami ya Rasulullah? Berkenanlah kiranya engkau menjumpai kami ya Rasul. Kalau seandainya tidak di dunia ini kamu menjumpai kami. Kami rindu ya Rasul. Di alam barzah tolong temani kami ya Rasul. Tolong bimbing kami ya Rasul. Tolong talkinkan kami kalimat ma'rifatullah ya Rasul. Agar kami bisa menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Itu rintihan doa setiap hari dalam pribadi kita masing-masing kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu Bapak dan Ibu, mari kita bersama-sama berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknai selawat itu dengan rasa rindu dan cinta kepada Rasul. Apa itu selawat? Selawat itu rahmatullah. Apa itu rahmatullah? Kasih sayang Allah tercurah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa yang pertama sekali yang berselawat kepada Rasul dan adu alam oleh Bapak dan Ibu? Jangankan kita, alam pun belum ada. Yang pertama sekali berselawat sampai akhir. Tak pernah berhenti selawatnya. Siapa beliau? Yaitu Allah Subhanahu wa taala berselawat setiap saat, setiap detik, setiap waktu kepada kekasihnya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti selawat itu adalah af'al Allah, adalah perbuatan Allah. Maka kalau dibanding selawat kita dengan selawatnya Allah, berarti sesungguhnya Allah yang berselawat. Kenapa kita berselawat? Karena sesungguhnya kita diizinkan oleh Allah, dibawa oleh Allah bersama fiilnya untuk bisa berselawat bersama Allah Subhanahu wa taala.
Selawat Allah itu rahmat tercurah kepada Rasul. Berarti Allah yang berselawat. Siapa-siapa yang diringankan lidahnya berselawat kepada Rasul, berarti ketika itu Allah bersertanya. Af'al Allah ketika itu bersertanya. Dipersamai oleh Allah untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beruntunglah lidah yang ringan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Latih diri berselawat Bapak Ibu. Walaupun dengan angka awal-awalnya. Itu latihan namo. Angka. Pag ambil target kok gak 100. Kok gak 50. Terserah. Ambil target tu. Ini latihan. Jadi zikir angka, selawat angka tu latihan sebenarnya. Nanti setelah kita lolos latihan. Tidak pakai angka lagi. Setiap napas. Setiap saat. Jiwa diri selalu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tanpa dilatih, tak akan mampu kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan ada latihan itulah kita telah dipersamai oleh Allah. Tetapi akhirnya nanti semata-mata akhirnya selawat itu kita hanya mendengarkan Allah yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ujung selawat Bapak dan Ibu. Mari kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kalbu kita yang berselawat kerana rindu kepada beliau dimasuki oleh nur Rasulullah. Cahaya selawat itu masuk ke dalam kalbu kita. Sehingga masuk cahaya kalbu, cahaya selawat itu dalam kalbu. Dipandang oleh Allah. Yang dipandang oleh Allah bukanlah kalbu. Kenapa Allah memandang kalbu kawak? Karena ada nur kekasihnya di situ. Allah memandang. Siapakah nur kekasihnya? Nur Muhammad yang bertulis kalimat Allah. Jadi Bapak Ibu, berbanyak selawat. Berbanyak selawat Bapak dan Ibu. InsyaAllah kita akan menjadi orang-orang yang dirindui oleh Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamualaikum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wal afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wal afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
tibbil qulubi wa dawaiha wal afiyatil abad sifaiha wa nuril absari wa niyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina miyaumina hadza ila yaumi akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaihina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadza ila yaumil akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyaihina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadza ila yaumil akhirah. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Sayyidina al-Mahdi ya Khalifatullah. Assalamualaikum ya Sayyidina Khidir ya Balya bin Mulkan Abal Abbas. Assalatu wassalamu alaika ya Aba Ruhi. Ya Abati. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidana Ahmad Ruhullah. Bapak dan Ibu sidang jemaah yang Amba hormati, ternyata selawat itu pun bersanad suara apa ini. Alhamdulillah, Amba bersyukur kepada Allah. Sepokan petangko 3 hari lebih kurang Bapak dan Ibu, Amba mengambil sanad selawat. Kasih Amba ambil ke guru mulia kita, ke buya kita, Maulana Arazi Hashim. 3 malam Bapak dan Ibu Ambo jo mainik di surau beliau di Kota Tongah. Ambo berbaiat tentang selawat ko. Selawat dalail khairat ambo ambil silsilah. Dijazahkan dari beliau. Sehingga insya-Allah Bapak dan Ibu setiap apapun selawat yang membaca ini telah menyambung kepada guru silsilah selawat dan sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambo cibo beramal Bapak dan Ibu. Jadi amal kuncinya adalah dalail khairat. Selawat yang kita baca menjadi selawat ketika orang meninggal. Dikhatamkan selawat itu ambo baca. Cara bacanya dikiriahkan apa? Ada silsilah ni Bapak dan Ibu. Ambo mengecekkan saja kepada Bapak Ibu. Kemudian dibaca Asmaul Husna satu.
Ar-Rahman jalla jalalah, Ar-Rahim jalla jalalah. Sampai selesai. Kemudian dibaca lo nama Nabi 200 lebih. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian membaca, kemudian baru masuk kepada doa. Doa khatab, doa na asmaul husna. Kemudian membaca selawat tu mulai malam noyan. Selawat pertama tu sampai noyan di hati. Kemudian dibaca doa terakhir. Berarti itulah selesai khatamannya. Lama lakukan itu Bapak Ibu. Berarti kalau diamalkan model itu kata beliau, berarti ruh kita yang berselawat lah menyambung kepada silsilah-silsilah yang menciptakan selawat tu sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambo cibo membaca, ia mempunyai ada getaran-getaran tu Bapak dan Ibu. Berselawat model itu. Ada getaran di kalbu kok bertambah banyak. Itu yang bersyukuri lebar sobok Jubuya Ar-Razi. Beliau mengambil ijazah tu di Mekah petang. Ketika beliau haji petang. Ketika musim haji petang, beliau pergi ke Mekah. Tanpa lewat pemerintah. Pribadi je pergi, visa je cari. Kemudian ketika di Mekah kan beliau kan bisa bahasa Arab. Tu cari guru-guru dia kalau buat kota Mekah dia bahasa bolah jo para wali. Bahasa bolah jo silsilah terakhirnya umur guru tu 120 tahun. Tu kata beliau petang. Dia ketika itu kami mintalah jamaah nenek. Ijazahlah kami bayar. Jadi duduk situ Pak. Duduklah kami di muka beliau dan ditalkinkan selawat. Jadi alhamdulillah apapun bentuk selawat yang kami baca kini lah menyambung langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu perlu bersanad, sebenarnya selawat ke bersanad. Kalau lah bersanad berarti ada adab, beradab pula selawat jadi. Tumbuh adab berselawat cakap. Tumbuh rasa adab berselawat. Nak kalau mak lewat je selawat ni, tumbuh rasa adab cakap muncul Bapak dan Ibu. Itu yang bersampaikan pada Bapak Ibu. Ibaratnya mendapat anugerah dari Allah melalui Buya Ar-Razi Yasin hutang ke Bapak dan Ibu. Banyak rahsia-rahsia yang disampaikan kepada Ambo tentang selawat, buku selawat tu Bapak dan Ibu. Salah satunya kata beliau ke malam itu, Selasa malam kita selawat sebesar noyan gini kan. Ketika itu Ambo berselawat di rumah beliau malam noyan tu, dan malam Selasa, apa kata beliau? Buya, ya Buya, dia Buya lah Pak. Rasio selawat yang Buya baca sebentar aku, ialah Selasa aku. Bara dapat dia Buya kira. Dia orang berselawat. Bara Buya. Sebanyak makhluk Allah, sebanyak itu selawatnya. Lalu. Sebanyak ciptaan Allah, langit dan bumi. Hitunglah. Posik lah. Daun lah. Sebanyak itu manfaat selawat lasa malam dan Buya baca sebentar. Nama Rasulullah bagas itu. Menurut guru ambo pertama 200. Tanya oleh guru cilik 4,000, 2,000. Malah. Jadi nama Rasulullah aja isi selawat tu ni. Jadi inginkah kita bertemu Rasul? Kata beliau. Yo. Jangan butang. Butanglah. Jangan butang aja ke Rasul. Memang Rasulullah tu tak boleh hutang ke awak. Awak harus merasa berhutang. Awak berhutang ke Rasulullah. Apa hutang awak yang tak tahu Bapak dan Ibu? Apa hutang awak? Perintah Rasul. Apa perintah Rasul? Setiap tersebut namaku sallallahu alaihi wasallam. Kau tidak berhutang. Jadi itu sebabnya hijab utama awak. Kenapa Rasulullah tu tak datang? Kenapa awak tak bisa berjumpa Rasulullah? Karena dihijab dia hutang itu. Ketubah contohnya. Berkali namanya berketubah. Tersebut nama Muhammad. Tak ada nama jawab. Jemaah ni. Mungkin dia bisik ke lain sungah. Dan dia untuk juga. Marilah kita sama-sama berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebutlah itu. Tersebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu hutang ni, itu hijab akibatnya Bapak dan Ibu. Kenapa tak ada getaran Rasulullah tu muncul ke awak? Tersebut nama ni tidak kita selawatkan. Tak bersabuk sallallahu alaihi wasallam. Jadi kau tak dengar-dengar, bacalah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada kita bersama-sama khusus pentolang. Lah tradisi dia awak Bapak dan Ibu. Apabila datang kematian, selawat rumah awak tak?
Nan tuan rumah mengaku jo. Mota pada umum. Baru itu. Abo saksi mata. Tak ya, coba datang jelik je tak. Mota dia. Ugang ke surun. Itu pertama kesalahan. Yang kedua, bolehlah mota. Nak lebar. Tapi utang tumbuh situ. Bagaimana mau Nabi nak kami baca? Dia sallallahu alaihi wasallamnya. Tindak ni. Aku bayar ni. Jadi kami mengantarkan berkah lah. Nak dapat dia. Dia dah mati. Oleh berkah dapat. Tapi dia penghuni rumah. Tuan-tuan boleh. Dia ahli bait nama. Tuan-tuan boleh. Mata dia. Kita politik dia situ. Bagi ni. Ha, berapa bawa gini. Itu satu. Itu cerita. Jadi tak apa deh. Jadi istilah bapak ibu. Bapak. Jangan ada je alasan misal berselawat ke rumah orang mati. Itu jangan ada alasan tak pandai. Oh ilah kiun. Dia bisa sallallahu alaihi wasallam tak? Tak sama juga baca. Beruntung sebenarnya bapak dan ibu tradisi dia tolong contoh selawat rumah mati. Dan muju kami. Tak ia muju. Baru itu. Dapat kami berselawat. Jadi masalah selawat itu kamu sampaikan kepada kita bersama bapak dan ibu. Kata Buya Ar-Razi Yasin. Sebenarnya selawat itu kenapa lah banyak kita berselawat selama ko lah tradisi di kampung awak. Tapi yang berasukan kata beliau. Nado keberkahan tu muncul pada diri orang berselawat tu. Apa penyebabnya guru Buya? Tak beradab berselawat. Contohnya Buya. Contohnya. Buat pergi selawat. Pergi sama-sama ke rumah orang. Tiba di rumah orang tu. Selalu konciang selalu. Poin. Kau nak kami apa-apa. Poin tak konciang. Kalau ke rumah. Tak basuh konciang. Anan selang tu pegang. Sudah pegang itu. Pegang suri. Aku bayu nak kau. Itu tawati kita dah ya. Hindarilah itu. Kemudian kenapa tak ada berkahnya selawat cekul ni? Nak sampai kawak, kata beliau bapak dan ibu. Adab selawat tu jangan sekali-kali letak di bawah. Pegangkan surat selawat tu. Jangan letak di lantai. Sama je panggul wak, kata beliau. Situ ada ayat Allah situ. Selawat tu kan kalam Allah syakul. Berarti kalam Allah ada ni. Aku letak sejajar dia panggul wak. Langgar adab. Jadi bahasa awak ada ni. Jadi bapak dan ibu kaifiatnya ada. Jadi pertama selawat tu bersahadat dahulu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian baru bersahadat. Kok lepas Islam je kau. Orang tak Islam sawat lagu no. Yang kedua, astagfirullah 3 kali. Yang ketiga, selawat 3 kali. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Bacalah selawat 3 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad 3 kali kan? Atau baru baca liridho illahi ta'ala al-Fatihah. Wa ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Fatihah. Kok dipimpin seorang jadi dua ni? Kok tak diibah sama-sama ni? Kok lama? Baca seorang kan? Bersahadat. Kemudian ridho ilahi ta'ala al-Fatihah. Baca Fatihah sama. Wa ila ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Baca lo sama. Wa ila sayyidi abi abdillahi Muhammad Sulaiman Az-Zazuli al-Fatihah. Saat foto Az-Zazuli itu, inyo pengarang kitab. Pengarang kitab selawat tu. Pengarang kitab selawat tu, beliau tu. Beliaulah yang tahu hakikat ayat kandungan selawat tu. Dia kirim Fatihah kalian itulah. Tabu kaksir ni kau kawak sampai kawak tu bapak dan ibu. Jadi kita selawat besok, kau rumah mati bolehlah. Tapi amalkanlah jawab seorang rumah. Manu hari ni juga. Sontar dia bapak dan ibu. Abu berkotam sekali petang. Sontar. Cakap sudah mari bapak dan ibu membaca dulu. Kerana onda di bawah dek Padma. Membaca bapak dan ibu. Memulailah bacanya teman sontar. Kirim, ada 5 syekh yang kirimkan Fatihah. Kemudian bapak dan ibu membaca astagfirullah kan. Kemudian membaca Asmaul Husna.
Kemudian nak baca nama Nabi banyak akan. Lebih 200. Tu baca selawat malam lasa sebentar. Beralih itu dari halaman 75 sampai halaman 95, 20 halaman. Oh, dulu Bang Isal sudah membaca dua. Tapi cara baca bukan cara baca ketika berjemaah. Baca bisi-bisi katanya. Bukan baca ketika selawat imam mati. Sebentar ke jangan bapak, ibu. Kalau di Kotam sana 2 jam sudah. Alhamdulillah dalam Kotam tu bapak ibu. Mudah-mudahan terbukalah hijab selawat tundaknya. Mudah-mudahan bapak dan ibu tambah terang hati kau, tambah bermakrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tujuan bapak dan ibu. Tiada yang lain. Tiada lah yang ingin dah kayu, ingin dapat minyak, ingin dapat itu. Ambo buang tu bapak dan ibu. Tujuan berselawat karena cinta dan rindu kepada Allah dan Rasulnya. Itu tujuan bapak dan ibu. Kalau kayu, ya Allah bagi ku kayu Nabi ku. Itu inti selawat bapak ibu. Jadi banyak leh ceritanya malam bapak dan ibu. Terakhir malam Rabu malam petang ambo di situ. So tolo tawajjuh beliau situ. Tawajjuh berbeza le caranya situ. Bukan sama je. Berbezanya tawajjuh khatam namo. Baca Fatihah 1. Baca Al-Quran 1. Baca selawat 1. Baca Alam Nasrah 1. Itu. Oh sekali itu je bau. Jadi baca silsilah ni, baca no silsilah kau bapak dan ibu. Pendek pula je caranya. Madad baca ni sambung-sambung kan sumasai hina dia madad dia ni. Madad Abu Yazid Al-Bustami Al-Irfani, Madad Ali Al-Parmadi, Madad Yusuf Al-Hammadani. Itu je bahasa ni. Al-Madad dia madad amal itu sampailah kepada Muhammad Nuri Nurdin. Situ dibaca ni. Itu yang dibaca Nek Buya tu malam tu bapak dan ibu. Jadi bapak ibu-ibu, marilah kita masuk kepada pengajian kita. Sebelum kita mengaji, mari kita buka pengajian kita dengan bacakan ibu Al-Quran. Pertama sekali kita mohonkan Al-Fatihah itu untuk junjungan kita Rasulullah SAW, beserta sahabat dan keluarga beliau, beserta zuriat beliau. Kemudian untuk guru-guru kita yang mulia, baik itu yang guru hidup ataupun guru yang telah meninggal dunia. Kemudian untuk ibu bapa kita masing-masing, baik itu ibu bapa kita yang telah meninggal ataupun yang masih hidup. Kemudian untuk kepada saudara-saudara kita, datuk kita, nenek kita, sanak saudara kita, bini atau suami kita. Umumnya kepada kaum muslimin dan kaum muslimat. Kemudian para ulama, para guru-guru mulia, orang-orang yang berjasa. Kemudian pemimpin-pemimpin awak. Berkhusus untuk ruh kita masing-masing. Sampaikan juga Fatihah kau ruhku. Supaya kuat, supaya jago, supaya berfungsi dalam diri bapak dan ibu-ibu. Astaghfirullahalazim ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiramil Al-Fatihah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, amin nabi haqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya mujibas sailin, walhamdulillahirabbil alamin. Sebelum Datuk Pangurusi ngaji Bapak Ibu, ada ulama sampaikan sedikit lagi. Apakah kajian yang boleh terima Bapak Ibu? Berusahalah mengirim Fatihah itu satu nafas. Latih. Rasionya buya nyambung. Rasio itu rasio. Rasio itu akan disampaikan di Allah kabuyan. Rasio itu tidak dikecil ni. Allah nang kabar rasio je ya. Ambolah dapat itu. Kau mau kecil nak buka rasio Allah itu. Itu maksudnya Bapak dan Ibu. Jadi itulah kira kita beramal pula lah boya itu. Barasio pula boya je Allah itu. Itu ambo latih tu Bapak dan Ibu. Sota kan ambo terlambat tiba, Bu. Ya kan? Bang ambo di bawahnya begitu. Tawajjuh jo. Tawajjuh kata jiwa Fatihah. Lebih mau pulih baca Fatihah wah tentang.
Abo tahu je tawasul tentang ni. Abo kirim je kepada silsilah yang dibaca abak dia. Dibaca abak kirim sekali. Baca dapat kirim sekali. Tu kau jawab hantar. Silsilah yang dibaca. Kembali silsilah tak? Langsung buat baca kali. Al-Fatihah Sarif. Al-Fatihah abak kirim kepada bapak dan ibu. Tapi baca untuk kau jangan nafas-nafas. Sebentar ya bapak dan ibu. Jadi itulah latihan awak. Kirim Fatihah tu. Satu nafas kalau bisa. Latih kalau nak bisa. Ini bisa ujung. Dilatih. Dilatih bisa. Separuh dulu. Akhirnya kau ada suansu ya. Itu jawabannya. Jadi nak latihan kau adalah untuk sukses. Kau nak dilatih tak nama. Abang usaha untuk latih bapak dan ibu. InsyaAllah akan terbukalah asrar. Kata beliau. Isi kandung Fatihah. Kalau seandainya terbukalah asrar 7 Fatihah. Dan 30 juh itulah tahu buaya isi ini. Tak perlu buaya habis ni kawan. Itu kata beliau. Ni kita kan sama bongak. Dan kehabis ni ayat-ayat pendek tak ada pe. Itu kan juga rasanya. Jadi akibatnya boleh manfaatnya boleh itu. Itu rasio-rasio yang dibuka di buaya tu malam tu pada bapak dan ibu sampaikan kepada bapak ibu. Jadi tiannya latihan. Kemudian terakhir bapak ibu, mari kita wiridkan cik lai. Kita tu kita silahkan buaya Pangulu Sati menyampaikan kajian daripada kita bersama, iaitu tahlil zikir jalalah. Apa tu zikir jalalah itu fungsinya? Supaya kita terhindar dari su'ul khatimah. Kalau bisa diamalkan setiap selesai solat. Kalau tidak, ya sekali nah sebelum lalu. Astaghfirullahalazim. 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 Ya mujibas sa'ilin. Ya ghafurur rahim. Assalamualaikum ya Sayyidi ya Rasulullah. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. La ilaha illallah kulla yawmin huwa fi shan. La ilaha illallah al-aman al-aman min zawalil iman ya muqaddimal ihsan. Kam laka alaina ihsanukal qadim. Ya Hanan, Ya Manan, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ghafur, Ya Ghafar, Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim, ya Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, selanjutnya Bapak Ibu, kita persilahkan kepada Ustaz kita, iaitu Datuk Pangulu Sati. Waktu dan tempat kita persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada, betul belum? Ada.